Ini kita telah ada dua lautan kerja. Pertama ke lautan ke Loji Air, Kampung Senin, yang ada sedikit masalah yang perlu diselesaikan mengenai pam air, ya. Kerana kedudukan paras air yang begitu rendah, ya. Dan beberapa perkara yang sedang berlaku di sekitaran. Salah satu yang akan menggugat saluran air untuk dibawa naik ke dalam Loji. Dan perkara ini akan saya ambil tindakan untuk mengadakan satu mesyuarat dan perbincangan dengan pegawai daerah dan jabatan satu agensi yang berkaitan dengannya. Yang kedua, kita ada kesempatan untuk ada satu latihan mesra ke Kampung Titi Gantung berkaitan dengan banjir yang sering berlaku di kampung tersebut. Di taman tersebut, dan kita telah mendapati mekanisme untuk kita ambil tindakan dalam jangka pendek dan jangka panjang. Dan dalam jangka panjang, pihak Kerajaan Negeri telah mengukakan mohon peruntukan sebanyak 150 juta daripada Kementerian Alam Sekitar dan Air untuk rancangan tempatan banjir bagi Perak Tengah, ya, bagi daerah Perak Tengah untuk jangka masa yang panjang dalam RP kedua ini. Jadi kita berharap supaya kementerian dan juga kajian pusat dapat meluluskan dengan segera dalam RP itu sebanyak 150 juta bagi untuk Perak Tengah bagi menyelesaikan masalah banjir ini dan untuk jangka masa yang panjang. Di atas ihsan daripada GPS telah memberikan bantuan beras dan kotak makanan kepada penduduk yang terlibat dengan banjir pada tahun lepas, dan pihak INTAP, pihak saya akan memberi juga 50 kotak bantuan kotak makanan kepada kampung-kampung yang lain melalui Pusat Khidmat Adun Botol, iaitu Wabi Syaril. Dan kita akan berikan kepada mereka.